Untuk ahli 5 star, anda hanya layak mendapat bonus dari level pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima daripada kumpulan anda. Jadi, 3,500 daripada level pertama, kedua, ketiga dan keempat ditambah dengan 40,000 didarab dengan 5% daripada level kelima bersamaan dengan 5,500 ESD. Bonus ketiga, bonus kepimpinan perniagaan. Bonus kepimpinan perniagaan memberi faedah kepada sesiapa yang mengembangkan kumpulan mereka. Lagi banyak ahli yang ditaja, lagi banyak yang kita perolehi. Pengiraan dibuat dengan 10% daripada direct downlines. Untuk downlines yang ditaja oleh downline anda, anda akan mendapat 5%. Pembayaran akan dibuat secara bulanan kepada ahli. Jika first line anda menjana 155 USD sahaja, anda akan mendapat 50% daripada pendapatannya. Jika dua ahli yang lain juga memperolehi pendapatan yang sama, jadi bonus anda ialah 155 USD darab dengan dua ahli didarab dengan 10% bersamaan dengan 31 USD. Apa akan terjadi jika pendapatan downline anda ialah 10,000 USD? Bonus anda ialah 1,000 USD. Jika indirect downline anda menjana 155 USD sahaja, anda akan menerima bonus sebanyak 5% daripada pendapatannya. Jika empat ahli yang lain mempunyai nilai pendapatan yang sama, bonus anda ialah 155 USD didarab dengan empat ahli didarab dengan 5% bersamaan dengan 31 USD. Berapakah yang anda akan dapat jikalau indirect downline anda mempunyai pendapatan sebanyak 10,000 USD? Bonus anda ialah 500 USD. Jika indirect downline anda menjana 155 USD sahaja, anda akan menerima bonus sebanyak 5% daripada pendapatannya. Jika 8 ahli anda mempunyai nilai pendapatan yang sama, bonus anda ialah 155 USD didarab dengan 8 didarab dengan 5% bersamaan dengan 62 USD. Berapakah yang anda akan dapat jikalau indirect downline anda mempunyai pendapatan sebanyak 10,000 USD? Bonus anda ialah 500 USD. Jumlah bonus untuk ahli 3 star anda bersamaan dengan 31 tambah 31 tambah 62 bersamaan dengan 124 USD. Untuk menikmati faedah daripada pelan perniagaan e-numx, ahli perlu menyelenggara akaun pada setiap bulan. Ini dapat dijelaskan dengan pakej penyelenggaraan e-numx. Dengan pakej penyelenggaraan yang rendah, ahli dapat menyelenggara akaun pada setiap bulan. Terdapat dua jenis pakej penyelenggaraan. Pakej 10 USD, di mana berharga 10 USD, ahli akan mendapat 10.5 airtime, 5% bonus airtime dan 8 BV. Pakej 20 USD, di mana berharga 20 USD, ahli akan mendapat 22 airtime, 10% bonus airtime dan 16 BV. Nikmati bonus dengan hanya 10 USD sebulan. Jika tiada penyelenggaraan, akaun anda masih lagi aktif tetapi tiada bonus pada bulan tersebut. Bonus keempat, bonus whirlpool. Bonus ini diberi kepada ahli dari 1 star ke 5 star. Bonus diberi mengikut perkongsian 2% daripada company turnover BV. Bonus ini dikira mengikut satu pusingan lengkap. Satu pusingan lengkap bersamaan dengan 500 BV, kiri dan kanan kumpulan. Satu pusingan lengkap bersamaan dengan satu share bonus. Bonus whirlpool tiada had. Ahli dapat menikmati share sebanyak mana yang mungkin. Pembayaran akan dibuat kepada ahli pada setiap bulan.
500 BV bersamaan dengan 1 share bersamaan dengan 2% of company's overturn. Jikalau 1500 BV bersamaan dengan 3 share. Jadi, pendapatan anda setakat ini ialah bonus package permulaan perniagaan $40 ditambah dengan bonus perkembangan perniagaan $155 ditambah dengan bonus kepimpinan perniagaan $124 jumlahnya menjadi $319 ditambah dengan World Pool bonus. Bonus 5 star. Ahli dengan 5 star layak untuk menerima bonus ini. Bonus ini diberi kepada ahli dengan 1% share daripada company turnover BV. Satu pusingan lengkap bersamaan dengan 500 BV daripada kumpulan anda. Anda layak menerima 1 share dengan 1 pusingan lengkap. Pembayaran dibuat pada setiap bulan. Terdapat 2 bonus tambahan boleh didapati pada ahli stokis mobil dan stokis. 2 bonus tambahan ini akan dijelaskan selepas ini. Bonus 6. Bonus stokis mobil. Untuk menjadi stokis mobil, ahli perlu membayar yuran $1,000. Ini termasuk status ahli 5 star, $500 airtime, $250 BV dan $500 SCSD. SCSD juga dikenali sebagai stokis X dollar. Stokis mobil boleh menambah nilai akaun ahli. Pembelian minima SCSD yang dibenarkan untuk stokis mobil adalah 100 SCSD. Bonus ketujuh, bonus stokis. Stokis dipilih mengikut jemputan istimewa. Hanya yang berkelayakan akan dibenarkan menjadi stokis negara. Bonus dikira mengikut jualan SCSD. Stokis akan mendapat 4.5% daripada jumlah jualan yang dibuat untuk SCSD. Pembayaran ini dibuat secara tunai kepada ahli. Anda boleh mendapat lebih dengan berkhidmat untuk komuniti sebagai stokis. Stokis memainkan peranan penting di dalam komuniti dengan menyediakan top up dan naik taraf kepada ahli. Dengan e-numx, ahli dapat membuat panggilan di masa yang sama, diberi faedah-faedah bonus kepada mereka. Dengan itu, di sini kita dapat membuat kesimpulan yang e-numx adalah platform untuk semua bentuk usia. e-numx menyediakan nombor universal kepada ahli-ahlinya dengan moto satu dunia, satu nombor, seumur hidup. Dengan e-numx, anda boleh mula membuat panggilan percuma menggunakan internet ke serata dunia. Akhir sekali, e-numx menghala ke arah dunia telco kepada anda. Telah melihat bagaimana e-numx telah mengubah cara kita berkomunikasi. Ahli dapat menikmati pelbagai jenis faedah yang diberikan. Peroleh talk time bersama-sama dengan pendapatan. Apa yang ditunggu lagi? Adakah anda bersedia untuk bersama kami? Sertailah kami.